list. Sembilan. Mission accomplished. Masih ada dua main ya, macam tu. Mission accomplished. Kau mana? Nice. Eh, belakang, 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 belakang. Ni dekat atas lah macam mesin hari ni. Kau paling boom kalau ada boom. Halo. Gila ah. Nope. Power ah. Tak elah lawan dia punya resolve dia. Aku kurang. Aku kurang. Main je lah kalau clever kan. Dapat map ni sakit. Tapi map ni seronoklah main. Mana ni? Kau keluar. Aku yang gitu pergi dalam ni ah. Wuih, sapu. Gila. Luknya. Operation is a go. Ramai. Dekat bing dia ramai. Dengan main ni dapat base. Easy lah dapat base. Tukar, diorang tukar ni. Sebelum ni sana, dah ke belakang. Mission failed. Satu dua. Pro itu. Rock and load. Yo, awak ramai juga. Revenge. Oh, dah rush A. Dah rush A. Tak banyak mentek rush A. Sini selalu kena BS.
Oh, dia ambil shotgun lah. Selesa tu. Kunci lah dia pakai shotgun tu. Tentuan cuma, Pukhtani sosial dan bobo. Mama suka doa asal tu. Mission failed. LOL. 6 petal. Oh, nampak apa? Aku cabi je. Oh, saya. Oh, saya. Ah, dah DC. Alamak, DC pula. Ada orang on ID. Oh, ya? Tak suka Batman. Terbang kau lah. Terbang kau kena ngaku. Aku shotgun dia daripada atas ni. Terbang kau. Lala lama. Situ. Ah, macam air. Kat mana dia? Nyawa aku. Tu. Oi, hekoi. Apa? Tu quick tu. Ha. Itu sepak. Sedih. Mah ambil kau. Kat mana ni? Ya? Sakit juga pistol bagi eh. Kat mana ada? Wan ni dekat. Dekat mana ni? Tak tahu cakap kat mana ni. Dia masuk balik weh. Ada sendiri. Mana boleh masuk balik? Weh. Depends. Dia kan luar balik weh. Macam ada satu ni. Ada satu team. Dia rejoin eh, aku pun boleh rejoin aku tu. Hahaha. Outstanding. Nyup. Dia ni pun hacker lah siap pungkut toy ni. Haa. Satu sisi lagi. Oh, satu sisi. Satu sisi. Dia kata satu sisi tak apalah. Kita tengok dia lagi. Tentuan cuma, Pukhtani sosial dan bobo. Belakang kau gila, belakang kau gila. Belakang kau gila. Ah, shit. Mission failed. Rock and load. Toy ni hacker tu. Respect lah. Alamak, tekan dia pula. Hacker dia ni, dia ni hacker. Operation is go.
전대와 주모, 폭탄이 설치되었다는 보고. 고 tengok tu. Itu ni babi tu lah. Ha, aku dah mencarut ni. Mission failed. Maya, buat apa? Maya tidur. Mission failed. Ah, tak payah pakai shotgun lah, pakai SMG juga. Maya, oh Maya, tidur lah apa. Naik ni sakit tu. Memang sakit lah bila lap lagi. Tanya ada sanyi kan. Sakit tu bila itu. AFK. Aku ambil ni siapa tu punya biji. Sakit kau kena. Nice. Janganlah plan, dalam pandai ni pergi plan. Tentera
Mission failed. Lah, di mana? Hex itu pas apa? Mari join aku boleh rejoin accomplished. Nice. Mari join. Ya, ada rejoin. Tolonglah. Ha, hai dia tekan dah. Revenge. Mission failed. Hai. Melau. Apa dia keluar masuk mana tak ada kita. Malam main lah. Oh, malam lah. Bohong. Siapa? Bohong lah dia. Tak, memang lah. Kau pokok toy tu pun nama. Pokok toy. Nak ambil experience ni. Main dulu. Nak Maya? Mana Maya? Dalam. Padanya orang tua di situ kau set. Patutlah. Ha, memang dapat lah. Oh, Maya tu keluar. Dalam tu gila. Tepi kau lah. Mission accomplished. Dekat mid. Kau dah mati ya? Dia main laju. Bagi aku penalty. Tengok aku boleh lawan dia tak? Tahu. Tapi aku tembak dia macam tak ada load. Serius lah. Bagi aku penalty. Mission failed. Ah.
Wey, aku tak dapat. Alah, dekat sini dah ke? Baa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 a
take no prisoners. Gigi kat mid tu. Gigi kat mid. Oh, dah mati lah. Mission accomplished. Sedap udah penalty. Ah, ni aku nak kena beli penalty ni set. Dah, tak payah, tak payah, tak payah. Set lah, dah terlepas set je. Set je, set je. Zondeon 주모, 폭탄이 설치되었다는 보고. Mission accomplished. Mission accomplished. Shoot!
바로다. 와와와와 내탄. 빵거지. Tadi kau dah tembak kat situ. Haa, kau tengok kat situ. Enak tak? Dalam. Ujung mana? Ujung dalam A. Access ni kat top kot, dekat dalam lubang kot. Boleh kejar, boleh menang. Mission accomplished. Nice laser shot. Operation to go. Ui, bocah Aizah. Belakang kau, gila belakang kau, gila. Dekat top, dekat dia naik atas. Alah, mati dah. Apa tu? Buat apa tu? Tak sempat menang, yeay, yeah, menang, yeay, yeah. GG. Maya mana Maya? Maya dah keluar? Tak, Maya dah keluar ni, tak tahu dia. Dia keluar. Biar, biarlah dia. Tadi dia ajak kau?